Welcome back, Undertale episode 2. So still stage tutorial. Aku ada kat sini dengan Huiko. Macam biasa aku tak main. Hello. Aku just tengok orang lain main. Huiko akan main game ni. And we will continue. Ni puzzle yang susah sikit. Masa kau ada 3 batu. What will you do? You will fight. Yep. Ah, satu dah boleh spare. Okay. Wee. Macam nak tangkap ni tak sampai kan. Yeah. Dapat 2 gold. Oh. Yes. Eh? So basically 2 bat 3 ni aku kena tolak. Tolak. Wow there, partner. Partner. Hmm. Just for me to move over. Okay, just for you, pumpkin. Okay. You want me to move some more? Alrighty, how about this? Okay. Wait, salah tempat. That was the wrong direction. Okay, this is got it. I got it. Oh, yeah. Yes. Terbaik, ya. Thank you. Oh. Okay. Hmm? You want me to stay there? You're giving a real workout. Ah, dah lama orang pula. Tapi kita tak kita tak nak duit, so kita kena cakap dengan dia jugalah sikit. Oh, ya. Lagi aku cakap, lagi banyak aku cakap, lagi banyak. Oi. Oh, wow, aku pasan. Jangan matikan tutorial. Eh, boleh double spare dah. Aku rasa kalau kena cakap buat kita dapat duit walaupun sikit. Tak nak cakap pada depan ni. Susah. Knowing the mouse, it feels with determination. Okay, safe. The cheese been there for quite a long time. It stuck to the table. Lama sangat tu. Eh? Ada bunyi tikus. Comel. Mana tahu dia di sini. Ada pemain lah. Tak, lambat. Wow. Hei, hantu. So, okay. The ghost keep saying zero. Okay. Wait, force or yes or no? Kita nak jadi orang, kau kata tadi nak jadi orang baik kan? Nak yes ke no? No lah, okay. Kalau aku no pun, dia tak ada gerak, macam dia tak ada gerak je. So kena yes juga lah. Okay. Yes. Ah, okay, tu mas. Wow. Nap slap flop of the cheer. Patience. Whoa! Whoa! You tears hurt me. Nasib look just. Kau kena baca. Kau kena baca. Kadang itu clue untuk cara kau nak spare kat diorang. Oh, okay. Okay. Apa tadi aku tak sempat nak baca. You really not feeling. Tak, selepas tu dia tulis. Itu kena baca juga. Oh ya ke? Haa, everything kena baca. Seems to have improved test that look more. Okay. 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 So, cheat of flirt. I just wiggling. Wow. Kau kena, memang kena baca everything. Kau tak boleh nak skip. Wow. Oh, okay. I just see kau pun kau skip lagi. Macam mana kita nak kalahkan? Okay, aku faham. Aku nama slow-slow lah. Ah, okay, kau kena baca everything. Down. Oh, okay. Your tears are delicious. Whoa, woi. Okay, cheering seems to have improved. Nampak. Okay, cheering has improved. So, kita kena cheer lagi lah. Okay, I want to show you something. Let me try. Apa tu? Dia block. Dia like it. Aku boleh tahan juga lah. Eagling face will respawn. Oh, gee. Oh, wait. Aku. Oh, okay. Yeah, tak, you okay. Because there's nobody around. But today I met somebody nice. Oh, I'm rambling again. I'll catch you out of the way. Oh, dia hilang dah. So, kita ke kanan dulu. Atas ni apa? Atas kita pergi ke rumah Toriel. Tapi kita pergi ke kanan kejap. Nak tengok ada kedai kat situ. Oh, okay. Okay, so
Spider Pig sale. Oh, mesti go to the Spider. Okay. Okay. So banyak duit kita ni, kita ada 13, yang ni 18. Tak cukup. Aduh. Tak cukup. So kita kena beli yang kecil boleh jugalah. Satu. Beli ya? Ah, beli ya. Ah, nak beli dua tak boleh. Eh. Ni 7. Tak cukup duit. Tak apalah cukup lah. Dah satu pun okey-okey lah. So kita terus naik ke atas ke rumah Toriel. Okay. Jom. Did you miss it? Spider Big Sale down to the right. Copy. My spiders for spiders of spiders. Okay. Rabbit sign. My friend never listened to me. Okay. Whatever I talk, they just skip through pressing X. Pedasnya ayat dia. Kau kena baca. Pressing X. Pressing X. Tapi kita pressing X, aku press Z. Z untuk laju, X untuk skip everything. Oh, okay. I see. Ini pula. Rabbit. I hear when using F4, you can go full screen like right now. But that's F for Fox. Three frogs in the room. This is troubling, to say the least. Okay. Oh my god, seram sel. Dia macam cerita ni, apa tu? Monster Inc. Dia satu mata tu. Ah, apa aku pesan? Sekejap. Pick on him. Oh, okay. Please don't pick me. Whoa. Lu engage saja. Yelah, dia ada mata. Okay, dia don't pick up. Finally, someone gets it. Ah, okay. Wait. Right through you. Oh, dah boleh spare dah. Yay. Oh, wait. 5 gold. Tak patah balik lah beli. Cukup 18. Kena cukup 18. Kena kau nak kumpul sebagai cukup 18. Boleh tak? Cuba kumpul. Kau tak nak aku, itu lambat sangat. Kita tengok kerja. Yelah. Gameplay ni perlu ambil masa 5 jam untuk complete. Kalau tentu kita main. Itu pun satu. Satu walkthrough lah. Satu walkthrough penuh 5 jam. Jam. Kalau satu walkthrough, kita bermain lah. Aku rasa dah 10 jam lah. Apa okay. Ni? Very sad. Jam pun dah kata dia. It's very helpful. Dia beritahu tutorial dia. Apa tu kalau nama dia kuning, boleh spare terus. Okay. Dia tak nak lawan, so kita boleh spare kalau lama dia kuning. Is it helpful? Itu je. Hello, I just realized that it's been a while since I'm cleaning up. I was not expecting to have a company so soon. So soon? Kenapa sebelum ni dia ada orang datang ke? There are probably a lot of things lying around here and there. You can pick them up, but do not carry more than what you need. Okay. So, pasal kita ada. Someday you might like something you really like. Pasal kita ada apa tu item pun dia banyak kita boleh pegang. Oh. Tu maksud dia. You want to leave room in your pocket for that. Klik. Sebab tu lah 3010. Pasal dia berklik. Nasib baik bukan Motorola Brick oh. Dia lama gila. Itu lagi lama tu. So kita akan masuk, kalau boleh masuk salah satu dulu. Pasal store aku dia ada item kat setiap dalam tu. Okay. Dan dia ada jalan keluar. Oh tu switch kat atas tu. Dia boleh je. Whoop. Alamak, ada dua orang. Oh, satu dah boleh kongsi dah. Cha-cha-cha. Oh, cha-cha-cha. Wait, dia menari je ke? I'm a cannibal. Okay. Betul-betul dia nak menari je. Apa ni? Oh, Vegetoid. Okay. Devour, makan dia. Oh, gila. Dinner. You pet your stomach. Vegetoid offer a healthy meal. Oh, pasal dia makanan. Eat your greens. Oh, eat your greens. Yay. Itu heal. Nak makan ni boleh ya? Ikut lah. Full health. So, mana satu yang di warna hijau, itu dia boleh healkan orang tu lah. Sikit lagi. Makan lagi. Okay. Dan kau boleh buat banyakkan dia untuk makan dengan dia lah. Eat your greens. Tapi kalau kau kena hit, kira membazir juga. Yelah. Dah tu mesti dah lambat lah. Dia heal satu health dia. Win 4
Kau cukup buka inventory kau cukup tak duit? Duit kita ada 17, sikit je lagi. Satu je lagi. So kau nak patah balik ya? Tak lah, kalau kita cukup. Okay. Kau pergi, aku rasa aku rasa kalau kita jalan-jalan lama sikit nanti dia dapat dapat enemy. Oh, oh terus satu. Ah, okay, cukup, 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 cukup. Okay, okay. Don't pick on lah. Kita dah tahu tadi kan. Find someone who understand me. Smash lagi. Okay. Cukup. You want? Fire, okay, okay, cukup. Okay. Hey. Press the top. Dinner lah. Kan talk about dinner. Oh, okay. Ah, dia talk about dinner. Eat your greens. Oh. Oh, kau telah menghabiskan masa-masa heal tadi tu. Sedih lah. Okay, so kita balik ke tempat tadi kot untuk shopping balik. Kita boleh ke belakang. Let's kan? Shopping. Let's go. Tak nak terawat. Oh, aku rasa seorang boleh spare. Yep. Comel. Okay. Kecil-kecil detail yang dia letak dalam tu. Yeah. Cukup kita beli. Okay, kita beli besar terus. Oh, ada 28. Boleh. Boleh beli kecil lagi satu. Jump. Apa dekat ni? Kau tak rasa macam pula? Some, Sars Brother crawl down and give you a jump. So it's better call down, give you a donut. Okay. So tu donut dengan jump. Benda jump. Spider cider. Spider cider. Give. Oh, 24. Ooh, banyaknya. Full health kot. Make me whole spiders, not just the... Oh wait, okay. Wait. Apa maksud dia? Sebenarnya apa yang kau beli ni? Dah lah, kita pergi ke ke God Mom lah. Tak sabar nak tengok mana. Say hello. Tofu. This is Toriel. Huh? Did you just call me mom? Eh? Well, I was supposed to be happy to call me mother. Well, then call me whatever you like. Oh. Wait, kita boleh buat macam-macam tu ke? Well, boleh kot. Aku tak pernah buat. Hello, this is Toriel. You only want to say hello? Well then, hello! I'm the satisfied. Oh, that's your man! Flip, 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 flip! Huh? How adorable. I could be judging. I bet you that old woman. Aw, no, you're a perfect good mom. Yep. About yourself. This is Toriel. You want to know about more about me? When I'm afraid there's is not much to say. I'm just a silly little lady who worries too much. Click. Okay. So kita akan pergi terus. So kita dah pernah balik pergi sini balik lah. Comel lah good mom. Now you know. Comel gila good mom. Okay, tadi aku rasa bilik tengah. Sekejap pun. Tadi aku nampak ada macam ghost of something kau ni. Oh yeah. Oh, okay. Wait, ada item masuk sana? Yeah. Oh, okay. Mesti toy. Heal. Kita kena cakap juga dengan dia. So heal. Eat your greens. Oh. Tak apa. Yeah. Smell like shrimp, carrots and peas. Oh, tak boleh. Hey, tak boleh lagi. Tak boleh lagi. Oh. My god. Bakal aku yang main kalau gini. Buat apa aku ajak kau? Tak silap aku nampak macam ada ada item. Wait, dia hantu tadi. I fell down. Okay. Go without me. Wait, ghost can fly. Okay. Eh. Oh wait. Ah, switch dulu lah kalau macam tu. Pasal aku serius, aku rasa macam ada item kat situ. Ah, jom pergi sana. Sekejap. Oh. Ah, itulah. Wow, you fought a fear raven. So, where did you go? I'm a tree.
If you're cute. Custom with the US. Okay. Pakai. Just you equip the ribbon. About 3 defense. Siapa nak lawan? Oh, okay, boleh lagi. Boleh heal. Don't fuck up. Okay. Oh, you miss it again. Oh, tak boleh lagi ah. Dia kena makan juga. Okay, bu faham. Okay, dapat. Nice. Okay, hilang. Nak makan lagi? Tak ya. Safe point nanti di heal. Let's go to the right. Okay, spike lah tuan. Okay, so puzzle ni satu puzzle yang susah sikit. Aku rasa nanti kita sambungkan episode akan datang. Okay. Bye-bye.